Sini. Ha? Hello. Pesek kali kok kamu. Kok pesek kali kamu. Kasih mancung lah hidungnya. Tarik sikit lah. Jangan mancung. Kok kayak gitu. Gatal kali. Gatal lah hidung. Gatal hidung ya. Biar mancung. Nak dulu. Tak lihat. Oh ya. Agak. Alah. Hai. Tu dipanggil suruh pulang. Pergi pulang sana. Pulang. Pulang sana ya. Pergi pulang. Cari kawan enggak ada kawan sini. Pergi pulang sana. Yo, pergi pulang. Tu dicari tu sama Kak Ikat. Hidungnya kurang mancung. Halo. Hai. Halo. Cak lihat sini dulu. Ayo. Lihat sini dulu. Halo. Cat. Ya. Iya. Kurang mancung hidungnya. Halo. Ya, senyum dulu sikit. Ya. Senyum sikit. Halo. Meow. Halo, meow. Sombong kali ya. Nak mau lihat sini ya. Lihat sini dulu. Nah, gitu. Senyum sikitlah. Bisa senyum. Senyum sikit. Biar ganteng. Mana tu? Pulang